untuk Afiq Afiq ke Fang? Afiq. Boleh hantar kat saya, nanti saya share dalam Putra Plus dengan Microsoft. Okay. Saya tak dapat download tapi saya boleh bagi link. Saya dah try download. Dia tak dapat download, tak dapat nak download. Saya tak dapat nak download. Saya boleh bagi link je. Link dekat okay. Boleh forward email je. Forward email yang dapat tu kan boleh forward kat saya. Sebelum tu saya nak tanya, semua orang ada Zoom tak? Zoom punya software? Ada. Aplikasi dia ada. Dia kekurangan Google Meet ni, saya kena admit orang untuk masuk. So, kalau Zoom tu, kalau saya dah siap-siap settle bahagian attendees, tak ada masalah. Macam kadang saya tengah cakap ni, saya tak nampak orang yang masuk. So macam orang yang nak masuk tu dia tertunggu-tunggu. Okey, tak apa, kita pun tak sempat nak ni. Okey, yang kedua, apa yang kita nak buat sekarang ni adalah second solution using reduction of order. Okey, dan formula dia adalah yang diberi kat sini. So dia macam sama, cuma yang ni dia adalah lebih spesifik kepada second solution. Dan dia dah dapat formula. Okay, proof dia. Let's see the proof. Let's say you knew the solution, the first order. You knew the first solution, which is y1 for null equation. So this is the null equation. Kadang-kadang panggil null or ada setengah tu dia punya famous adalah homogeneous, tapi ada yang guna null equation. Okay, then we let the same thing, v times y1 of x. X ni dia macam dummy variables. It can be t, it can be ts or something. Dia tak semestinya x. Kemudian masukkan derive untuk first order, this is first derivation, first derivative, and then second derivative. Okay. Proses ini tak ada masalah. Pastikan sebab dia adalah variables. Because this is a product rule, pastikan awak ingat product rule. So it should be a plus. If it's plus, tak ada masalah. Okay. Any questions so far? Ini hanya proof dia letak dulu. Kemudian plug in, masukkan equation yang tadi, this equation into y and y prime, y double prime. Tadi kan kita ada this equation. Okay, y double prime, saya tulis balik kat sini, so y double prime plus p y prime plus is it r s q y. So y double prime adalah yang ni, yang kita tulis ni. This one, the whole thing. So masukkan dalam ni, kemudian samakan dengan kosong. Cuma masukkan just plug in. Kemudian kita tahu bahawa yang mana adalah kosong, yang ni.
Ini adalah original equation. Samakan dengan kosong, which is this part. Nampak messy sikit, so, tapi bila awak kumpulkan semua faktor untuk V dengan V prime dengan V double prime, dia akan nampak cantik. So apa yang tinggal? Yang tinggal adalah yang ni. Yang ni tinggal. Okay, now so, nampak tak? Yang ni adalah second order. Yang ni adalah first order. So kita kata let U equals to this. So maksudnya kita gantikan balik. Yang ni adalah second order. Yang ni akan jadi U prime. Yang ni akan jadi U. Sebab kita kata yang ni adalah U adalah V prime. So therefore V double prime is just U prime. So first order sahaja. So dia akan jadi macam ni. Okay. So kita bentukkan dalam apa ni? Yang kita boleh dalam bentuk integrating factor. Kemudian integrate. Kalau kat sini kan, awak integrate. Integrate. This is integrating factor. Kat sini. Integrate dapat. Integrate the whole thing. Log U. Sebab tadi dia adalah du over U. So kalau pergikan sebelah kanan, sebab kita nak dapatkan U sahaja, jadikan dia sebagai perkara rumus. So U sebelah kiri, yang selain daripada U duduk sebelah kanan. So kita dapat U sama dengan yang ni. Okey, daripada sini ke sini ada soalan? Tak ada. Jelas tak ada ni sebab dia ni je. Okay, so tak ada masalah kan sebab yang ni pun awak tahu yang ni adalah let's say this one adalah minus 2 log y. So kalau saya ni dia akan jadi log of y kuasa negatif 2. So bila saya yang ni sebelah log, saya nak jadikan dia u sahaja, so saya buat e log u equals to e log y minus 2 minus integrating factor p x dx. Okay, tu sebab tu kita dapat yang ni. Yang ni akan jadi minus px dx divided by yang ni adalah apa ni minus kuasa 2, so minus adalah dia inverse, so y square. Sebab tu dapat yang ni. Okay, so u adalah u is equals to v prime. So therefore untuk dapatkan v prime awak kena integrate sekali lagi keseluruhan. Sebab tu dapat u equals to v prime. Therefore v sama dengan whole integration. Sebab tu kita dapat yang ni adalah second solution. Therefore kalau untuk dapatkan general solution awak kena buat y equals to y complement plus y1 plus y.
Y complement ni daripada homogeneous equation. Y1 yang kita tahu tadi from the known solution, and then this is from the reduction of order yang daripada formula sini. Okay, let's see an example. Yang ni dah diberi, the function y1 equals to x squared is a solution of this equation. Find the second linearly independent solution. Okay, so yang daripada kat sini, put it into this form. Jangan ada apa ni, jangan ada constant kat sini. Jangan ada apa-apa. So, put it into this form. Kemudian terus tulis formula. Okay. So formula ni apa? Ingat lagi tak? So dia adalah y1 integrate minus of integrating factor dx over y1 squared. So dalam kes ni y1 adalah x kuasa 2. Integrating factor kalau tengok kat sini, yang di sini, so dia adalah minus jadi plus. So dia adalah integrate e to the 3 over x divided by y2, y1 squared adalah x kuasa 4 dx. Okey, kemudian selesaikan benda ni. Yang ni adalah senang je sebab dia 0,4. Yang ni pun senang, dia adalah exponential. So awak akan dapat result dia yang ni. Saya tak detailkan apa ni integration sebab saya anggap awak dah expert dalam integration. Kemudian the general solution is just y1 plus y2. First solution and then general solution as second solution. Okey, yang ni contoh yang awak boleh buat sendiri. Okey, so mungkin saya boleh bantu sikit. Contohnya kat sini kita dah tahu y1 equals to x inverse. So saya kena bentukkan dalam y double prime plus 3xy prime minus y equals to 0. Kemudian saya kena bahagikan dengan 2x squared. Yang ni pun kena bagi dengan 2x squared. So dia akan jadi y double prime plus 3 half over x y double y prime minus 3 half of x y equals to 0. Okay, so awak boleh tuliskan yang ni adalah px. y1 apa dia? y1 equals to 1 over x. So plug in into the equation. Sama juga dengan yang ni. So Doktor. buat sendiri. Okay, let's look at the next one. Ada Betul. persoalan kat ni? Doktor. Yes. Yang tadi tu bukan y dia tak ada 3x ke? Bising. Saya di highway ni bising. Apa dia sekali lagi? Yang tadi tu bukan y dia tak ada 3x ke? Y tak ada 3x. Sekejap sebab saya punya komputer tak boleh tengok Microsoft Word. So saya boleh tengok melalui Microsoft Teams saja. Yang mana Yang ni ke? Okay. Yang soalan tadi tu. Yang example yang pertama tadi ke? Example 2.
Yang ni. Yang Y sahaja tu. Yang tu bukan tak ada 3X ke? Tak ada 3x. Saya ternampak ada 3x. So, okay, tak apa. Madam. Okay, so tak ada kan? Tak ada kat sini. Kita padam. X. So, dia akan jadi satu per 2x. Tak ada masalah lah. Okey, doktor. Terima kasih. Terima kasih. Okay, ada lagi soalan? Okay. Okay. Let's move on to the next one, which is variation of parameters. Okay, variation of parameters. Dia variation of parameters, tujuan dia apa? Tujuan dia adalah how to find a particular solution of any order of linearly differential equation. Syarat dia apa? Syarat dia the solution of our homogeneous equation is known. Contohnya, kalau saya kata y double prime minus y equals to let's say 1, yang paling mudah. So yang ni akan menunjukkan bahawa dia punya lambda squared minus 1 equals to 0. Yang ni adalah auxiliary equation. So dia akan dapat apa? Lambda equals to plus minus 1. Okay, so lambda equals to plus minus 1. Maksudnya dia akan dapat solution e to the x or e to the minus x. Okay, bila kita dah dapat yang ni adalah homogeneous solution, dalam case yang kita tahu dia adalah y complementary, kita dapat homogeneous solution. Daripada homogeneous solution ni kita kena cari particular solution menggunakan variation of parameters. Okay, mula-mula kena cari yang ni dulu. Cari yang untuk homogeneous, kemudian bila dah dapat homogeneous kita akan dapat untuk y particular. Okay. Dia punya caranya macam yang tadi, reduction of order, tapi kita tak sampai ke situ. Cuma kita kata yp is consists of variables u times y1 plus variables of v times y2. U dengan v ni adalah function of x. Okay, so dia bukan constant, dia adalah variable. Okay, sama juga bila kita dah ada equation ni, first thing is to do the first derivatives. Kemudian kita buat the second derivatives. And then yang penting, yang ni adalah key point dia. Key point dia u prime times y1 plus v prime times y2 adalah kosong. Yang ni adalah assumption, assume. Dia daripada teori, saya tak ingat teori tu, yang ni adalah assume that this one is equal to 0. Sebab apa? Sebab dia akan jadi mudahkan kita punya kerja sikit. Okay, kemudian awak substitute dalam original equation yang tadi, yang equation
yang ni, non-homogeneous equation. Bila dia dapat tu, and then notice that this one and this one is 0. This one is 0. Sebab dia adalah solution to the homogeneous equation. Ini adalah proof tunjukkan bawah. So, therefore this is 0. Yang ni kosong. Kita akan dapat yang ni. Key point yang kedua. Itu yang pertama tadi, apa dia? Yang ni. Okey. Kemudian kita kumpulkan yang tadi, key point yang pertama dengan key point yang kedua, kita buat macam ni. So, nampak tak dia macam apa ni, dia macam dalam bentuk linear algebra. Kalau saya buat dalam bentuk matrix, saya akan tulis y1, y1 prime, y2, y2 prime times b prime, b prime equals to 0, and then r. Okay, so sebab tu ditulis kat sini, the solution exists provided that the determinant is not 0. Okay, the solution exists as long as determinant of, let's say this is A matrix, determinant of A is not, sorry, I don't want you to use A, I want to use W because it corresponds to some number. Determinant of W is not 0. So dia macam yang kita buat dalam linear algebra. Okay, dan untuk cari solution dalam linear algebra, awak boleh guna Cramer's rule. Dah belajar kan linear algebra? 3201 tak silap saya. Ada. Ada kan? Tengah belajar sem ni. Tengah belajar sem ni. Dah masuk bahagian Cramer's rule. Zaim dah habis belajar. Belajar. Okey, tak apa. Siapa yang tak belajar lagi, maksudnya dia adalah pengetahuan lah. Okey, kalau tak ingat tak apa. Kalau tak ingat tak apa, dia ada cara yang mudah. Okey, cara yang mudah macam mana? Tak apa. Sebelum tu kita buat summary dulu. Summary dia, apa dia? Mula-mula, find two linearly independent solution to the homogeneous equation. Maksudnya apa? Yang kita dapat tadi contoh. Y1, Y2, e to the x ataupun e to the minus x. Kemudian, if you want to find the particular solution, put it into this equation. And then determine u and v. And then substitute v into yp to obtain particular solution. Okay, so the whole thing will be y1 plus y2 plus y particular. Okay, saya nak mudahkan. Contohnya macam ni. Okay, contohnya untuk memudahkan ni, siapa lagi mudah kalau saya kata apa dia? Y particular equals to u apa tadi? Y1 plus b y2. Okay, saya buat y1 is just integration of the Cramer's rule yang tadi, integration of Cramer's rule
minus y2, saya nak guna Cramer's rule dulu. Okey, Cramer's rule dia kata apa? Untuk dapatkan u, dia adalah integration of 0 rx yang sebelah kanan, y2 and then y2 prime divided by w, dan b is just y1 prime 0 r of x divided by w. So w adalah determinant of y1 prime, y2 prime. So yang ni saya cari sebab saya tak nak tulis apa ni, dia punya determinant kat sini dia panjang. Okey, so kalau saya solve benda ni, sekejap, yang ni adalah u prime dan u apa? And yang ni adalah u prime. This is u prime, this is b prime. That one is u prime. So this will be 0. Dia akan jadi minus y2 r of x divided by w. And then for this one, it will be y1 times r of x divided by w. So nak cari v, v equals to integrate the whole thing. U will be integrate the whole thing with respect to dx and with respect to dx. Okay, so untuk ni saya masukkan balik. So saya masukkan y equals to y1 times the integration of y2 r of x divided by w dx plus y2 integration of y1 times r of x divided by w dx. So this is the particular solution. Okay, let's see an examples. Contoh kat sini. Okay, determine the general solution of this differential equation. Okay, let's look at y double prime. Example. Y double prime plus y equals to second x. So daripada kat sini kita tahu yang dia punya ni adalah plus minus I. Right, so therefore y1 equals to cosine x and then y2 equals to sin x. Ada soalan setakat ni? Tak ada kan? Tak ada. Alright. So saya boleh kata untuk cari apa ni? Dia punya particular solution, and then Rx is second x. Okay, letak je dalam kat sini y particular equals to y1 cosine x integrate minus y2 which is minus sin x times second x divided by, saya tak tulis lagi sebab saya tak kira lagi, plus y2 which is sin x integrate cosine x second x divided by. Okay, let's see what's the value of w. W is cosine minus sine and then cosine.
Jawapan dia apa? 1. Okay. So W is just 1. So, yang ni W ni, dia kalau awak cari, nama dia adalah Wronskian. Dia merujuk kepada Wronskian. This guy. Okay, so awak solve, dapat jawapan. Okay, ada soalan? Saya nak berhenti kat sini sebab saya nak bagi laluan kepada quiz. Ada soalan setakat ni? Tak ada. Ada Okay. Saya bagi quiz. Quiz ni saya bagi link dia kat sini je lah. Atau nak. Sebab semua orang masuk, so saya bagi link dekat, boleh check dekat ni. Okey. Okay, saya dah bagi link. So terima kasih. Kita jumpa lagi dalam minggu depan. Saya sambung sikit saja nanti untuk variation of parameters, beberapa examples. Doktor, Yes. quiz ni hantar dekat mana? Awak ni je, awak dah submit tu saya akan dapat. Oh, okey. Sebab dia adalah Google Form. Google Form submit saya akan dapat lah. Okey. Jawapan. Limit masa dia sebenarnya 15 minit. So maksudnya sampai dia kejap je. Okey, saya lupa nak bagi tahu. Okey, contoh sebab apa? Sebab awak punya ni dia dalam jawapan, contohnya jawapan equation kan? Equation. Kejap. Okey, equation adalah dalam bentuk contoh M kuasa 2 plus M plus 1 sama kosong. Contohlah M kuasa 2, macam mana nak buat M kuasa 2? M squared, awak boleh buat M hat tu, boleh buat macam ni. Dan contohnya sin X, cosine X. X ni adalah multiplication, so awak boleh buat X star cosine X sebab nak membezakan di antara cosine dengan X. Yang ni X ni, yang dalam ni tak perlulah sebab saya dah faham yang ni adalah cosine, ataupun awak nak letak or X star cosine X pun boleh. So ini adalah format jawapan. Saya takut apa ni tak nampak ni. Ini adalah square untuk square, untuk multiplication. Itu dia sini. Dan contohnya kalau awak ada apa 5i awak tulis dalam 5i pun boleh, atau awak tulis dalam 5 star i pun boleh. Okey. Okey, yang itu saja. Kalau ada apa lagi persoalan,
So, saya akan bagi dalam sekarang dah 8.50. So 95 minit saya ni minit masa. (15 minit). Okay, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next week. Thank you, Doktor. Thank you. Thank you, Doktor.